Kembalikan ke belakang Faiz Mazlan. Ini adalah Ismail Akinade. Switch kepada Gada di sebelah kanan. 2-3 option sudah pun beratur dalam kawasan penalti. Bagaimana tidak percuma teras. What a goal. What a move. This is Kelantan FC. Fazrul. Jelma. Saudara, di mana juga anda berada, Kelantan is back. Sekali lagi, siapa lagi kalau bukan delivery Gafar di sebelah kanan. Bola yang terlepas daripada dua pemain pertahanan.